Hey guys, hari ni aku nak review Edifier TWS2. Produk ni aku beli hujung tahun lepas dan dia dah serve aku dengan baik untuk selama beberapa bulan lah. So, aku beli daripada Shopee Official Store. Waktu tu harga dia dan 200 lebih macam tu lah. So, link ada dalam description. Okay, some reviews aku baca dia cakap TWS2 ni kind of like airport killer. But I don't think so lah. But don't get me wrong, it's a nice product but definitely not airport killer. So, Edifier TWS2 ni ada 3 colour yang korang boleh pilih. Merah, putih dan hitam. For me, aku pilih hitam cause you know, black is the new red kan. Design wise, size dia ni agak besar but still muat sangat lah kalau nak masuk dalam poket. And one more thing for sure, case dia ni memang nice to hold and really nice to open and close. Anyway, earbud ni dia pakai connection magnet. So each time korang letak dia dalam case dia, dia akan snap macam ni. Unfortunately, Edifier TWS2 ni tak ada fast charging or wireless charging capability. So, korang kenalah charge dia pakai the included micro USB cable. Okay, next. TWS2 dari Edifier ni dia pakai Bluetooth 5.0. So, it's not exactly the latest one but it's good enough. Anyway, as expected, latency dia memang rendah. Means korang boleh layan video tanpa suara video tercicir. Bunyi Edifier TWS2 ni memang best. Bunyi dia tak banyak beza sangat pun dengan wired headphone. So, bunyi dia rich but not too heavy on the bass. And this is good lah. If not, korang susah nanti nak dengar apa yang orang cakap bila jawab call kalau bass kuat sangat. Okay, dengan earphone ni juga korang boleh jawab panggilan. So far, aku tak dapat apa-apa komplain daripada orang lain lagi pasal suara. Diorang cakap suara memang jelas lah daripada mic ni. Edifier TWS2 ni ada satu je butang on each piece. So, korang boleh tekan sekali untuk pause or play, 2 kali untuk skip dan 3 kali untuk Siri. Long press akan ubah lagu. Kalau lama lagi, then dia akan turn off. All in all, pada pendapat aku, Edifier TWS2 ni sangatlah awesome dan berbaloi untuk dibeli. Anyway, thanks for watching. Please like and subscribe. Ciao.